Kemudian Allah Ta'ala beristiwa ke langit dan menjadikannya 7 petala langit, dan dia mengetahui di atas segala sesuatu. Ayat ni ayat pertama yang Allah Ta'ala sebut istawa. Di samping ada 6 lagi ayat yang lain. Istawa secara bahasa maksudnya ialah ala wartafa'a, maksud tinggi dan meninggi. Istawa juga maksud jalasa, makna duduk. Istawa maksud istaula, memerintah. Istawa ada banyak maksud di sisi bahasa Arab, ya. Dan ayat sebegini termasuk dalam ayat-ayat yang disebut sebagai ayat khabariyah, di mana bukan hanya ayat Quran, malah hadis-hadis yang menyentuh hal seumpama ini dianggap sebagai ayat-ayat akidah, yang mana ada 2 pendekatan para ulama. Fihi tariqatan, ada 2 jalan. Pertama disebut sebagai tariqatus salaf, tarikat orang-orang lama. Salaf ni makna orang-orang lama, yang merujuk kepada sahabat-sahabat Rasulullah SAW, tabi'i dan tabi'i. Puak-puak ni tuan-tuan, dia beriman sepenuhnya, tak perlu nak hurai. Pasal akal bukan boleh explain pun. Tuhan, mana kita tahu hakikatnya bagaimana? Ya tak? Kata mereka, amiruha kama ja'at, kita lalukan saja ayat itu. La nufassiruha, kita tidak mentafsirkannya. Dan sebagian mereka mengatakan qira'atuha atau tilawatuha tafsiruha, membacanya adalah pentafsirannya, mana kita baca saja. Sumastawa ila sama, Allah Ta'ala bersemayam di langit. That's it. Sebagai orang dia kerah juga, dia kata tak boleh kata bersemayam, nanti kita ingat duduk. Tak juga kan. Bersemayam ni ialah duduknya seorang raja dengan keagungannya, tapi itu raja manusia, raja Allah lebih-lebih lagi. Saya dah sebut dulu, persamaan hanya lafaz saja, hakikat tidak sama. Tak salah pun kalau nak sebut begitu, bersemayam, apa salahnya? Atau dalam buku-buku tafsir lama, kalau tuan-tuan tengok, semua dia terjemah bersemayam. Tapi sama ke bersemayam raja manusia dengan Allah? Of course lah tidak sama, itu saja poin dia. Jadi tak payahlah serik sangat bab ni. Ya tak? Ya. Jadi dia tak mentafsirkan. Ya. Al-Imam Syafi'i rahimahullah dinukilkan oleh Al-Imam Ibn Qudamah dalam buku beliau Lum'atul I'tiqad, parameter salaf termasuk Imam Syafi'i juga ialah isbatus sifat wa nafyul mumasalah. Kita hanya beriman dengan sifat itu walaupun pada zahirnya ialah bahasa kan. Habis itu Nabi nak cerita macam mana lagi? Allah Ta'ala nak cerita macam mana lagi? Yang penting ialah nafyul mumasalah, menafikan persamaan dengan manusia. That's it. Ya. Sebab itu ulama-ulama kita seperti Al-Imam Suyuti rahimahullah dalam tafsirnya, dia tidak mentafsirkan ayat ni. Dia kata istawa istiwaan yaliqu bihi. Allah Ta'ala beristiwa dengan istiwa yang layak baginya. Ada setengah yang kerah juga tuan. Hari ni ramai orang yang kerah-kerah ni. Dia kata tak boleh kata yang layak baginya, yang layak baginya. Kalau kita kata yang layak baginya, oh Allah Ta'ala ada anak, tapi anak yang layak baginya. Allah Ta'ala ada isteri katanya, tapi isteri yang layak baginya. Siapa yang kata begitu? Kita kata yang layak baginya, hak mana ayat Quran sebutlah. Hak mana hak Nabi, hak hadis Nabi sebutlah. Kalau ayat Quran tak sebut, hadis Nabi tak sebut, macam anak, macam isteri, yang hang nak sebut pasal apa? Ya tak? Jadi tak payah nak berlebih-lebihan. Boleh saja kita kata yang layak baginya, yang layak baginya, selagi mana ia merujuk kepada lafaz-lafaz yang diriwayatkan dalam hadis Nabi ataupun yang dinaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran. Tidak salah sama sekali. Dan itu yang disebut oleh ulama kita As-Suyuti, bukan Ustaz Hasan. Istiwaan yaliku bihi, istiwa yang layak baginya. Ya. Dan itu juga ada parameter Al-Imam Syafi'i rahimahullah dan salaf ni ada. Kita beriman mengisbatkan sifat itu dan kita menafikan persamaan. Selagi kita tidak menyamakan dia dengan makhluk, kita tidak menjadi golongan yang menyamakan Allah dengan makhluk-makhluknya. Itu disebut tariqatus salaf. Dan Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah dalam tafsirnya juga, bila dia mentafsirkan ayat seumpama ini, itulah surah Taha ayat ke-5, kata beliau, fa'ammal maslakul aslam tariqatus salaf. Adapun jalan yang paling selamat, at-tariqatul aslam, ialah tariqatus salaf, jalan para salaf. Ya, jalan para salaf tu macam mana? Kita beriman, kata Imam Ibn Katsir, bila takyif, tanpa kita mengkaifiat-kaifiatkan, bagaimana-bagaimanakah. Kata Allah Ta'ala duduk atau bersemayam ni begini. Tak boleh lah, Allah Ta'ala tak cerita, pasal apa hang cerita, itu tak boleh. Bila takyif.
Wala tahrif, jangan tukar pula perkataan tu dengan perkataan lain. Konon-konon kalau guna istawa, makhluk ni, tak, kita gunalah perkataan lain, tak boleh. La tahrif, jangan duk tukar ganti perkataan. Sebagaimana orang Yahudi yang tukar ganti perkataan dalam Taurat dan Injil suka-suka mereka. Kalau Nasrani lah, kalau Yahudi lah. Yahudi Taurat, Nasrani Injil kan, dia tukar aja, perkataan tak sesuai dia tukar, perkataan tak sesuai dia tukar. Kita mana boleh macam tu, ya. Wala tasbih, jangan menyamakan dengan makhluknya. Wala ta'til, jangan memandulkan ayat itu. Wala tamsil, dan jangan juga memisal-misalkan. Allah Ta'ala bersemayam, macam aku bersemayam, macam raja sekian bersemayam, tak boleh lah. Itu parameter Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah. Ini disebut sebagai tariqatus salaf, dan ada satu lagi disebut sebagai tariqatul khalaf. After 300 or 400 years after that, lepas sahabat Nabi, tabi'in dan tabi'in, ketika umat Islam berhadapan dengan golongan-golongan baru yang masuk Islam, yang mereka agak suka nak terima ayat-ayat seumpama ini. Of course lah, kalau ayat sebut tangan, sebut muka, sebut kaki lagi, dia tak boleh terima. Menyebabkan mereka buat pendekatan baru ialah mereka mentakwilkan ayat-ayat ini bukan berasal pada Al-Quran dan hadis Nabi yang lain, tapi berasal daripada kaedah bahasa. Kalau disebut tangan, kuasa katanya. Kalau salaf, tangan-tangan lah. Yadullah fawqa aydihim, tangan Allah seumpama lebih mengatasi tangan-tangan mereka. Dia stop. Ya. Orang baru ni khalaf, dia kata tangan ni kudrah, kuasa. Ya. Sama juga istawa, katanya istaula, mana memerintah. Kita tak boleh kata istawa, pasal istawa ni maksudnya bersemayam, duduk seorang raja. Tak boleh, orang tak faham. Kita kata istaula. Istaula ni maksudnya memerintah. Sesuailah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Diguna kaedah-kaedah bahasa. Di mana orang yang tegas berpegang dengan Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW, of course lah yang merujuk kepada akidah tariqat salaf ni, dia tak berapa ni lah berkenal lah cara khalaf. Tapi ala kulli hal ada kepentingan masing-masing. Dua ni memang aliran ahli sunnah wal jamaah. Pertama mengisbatkan sifat dan menafikan persamaan, yang kedua mentakwilkan. Kita tak ada apa-apa masalah, cuma balik kepada ilmu masing-masing. Awak nak pegang cara salaf, that's it. Itu yang dipilih oleh ulama-ulama kita, termasuk Al-Imam Ibn Katsir dan yang lain. Okey je. Macam Nawawi, dia pegang takwil khalaf, Ibn Hajar Al-Asqalani. Tapi kalau kita belajar in detail, tak adalah dia takwil, semua ada yang dia tak takwil juga. Itu saja, ya. Sebagian pula kata salaf ni bukan mengisbatkan sifat, tapi mentahwidkan sifat itu kepada Allah. Maksudnya kalau sebut istawa, kita tak boleh kata kita tak boleh isbat istawa, tak boleh beriman dengan istawa itu. Tapi dia kata, kita kena kata istawa ni tidak diketahui maksudnya melainkan Allah. Kena kata begitu. Ada yang kata begitu. Jadi ada, saya kira khilaf lah dalam bab ni. Dan kalau kita bincang sampai hari kiamat pun takkan selesai. Salaf dengan cara salafnya, khalaf dengan cara khalafnya, dan masing-masing ada pendekatan masing-masing. Saya kira tidak ada masalah sama sekali, ya. Balik pada ilmu masing-masing, ya.